Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Aimi daripada My SMKJP Channel ingin menemubual salah seorang pihak keselamatan komuniti yang datang pada hari ini. Apa khabar tuan? Khabar baik, alhamdulillah sihat. Terima kasih kerana sudi menghadiri majlis kesyukuran pada hari ini. Boleh tuan kongsikan sedikit perasaan tuan untuk majlis hari ini? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Ta'ala. Pada pagi ini merasa cukup teruja lah dengan anak-anak yang mengadakan majlis program semua ini. Sepatutnya mana-mana sekolah untuk meningkatkan lagi pendidikan dan kejayaan, meneruskan program semua ini supaya anak-anak kita lebih berjaya dan yakin bahawa kejayaan ini bukan daripada kita tapi daripada usaha guru-guru dan juga ibu bapa dan juga usaha daripada kejayaan semuanya daripada Allah Ta'ala sebenarnya. Boleh tuan berikan sedikit ucapan untuk warga-warga SMK Jengke Pusat? Semoga pelajar-pelajar SMK Jengke Pusat khususnya teruskan kejayaan demi kejayaan. Tiada kejayaan, sesuatu kejayaan tu tiada tanpa pengorbanan, dan sekiranya tak berjaya itu bermakna anak-anak semua tidak berjaya. Sebenarnya kejayaan itu akan hadir apabila kita berusaha bersungguh-sungguh, insyaAllah. Terima kasih tuan. Sekian daripada saya, My SMKJP Channel.